Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Yoyo Ain Laina Baharudin dalam ringkas 10 pagi. Umat Islam di Malaysia diseru menghayati peristiwa Isra dan Mikraj walaupun sambutan pada tahun ini dalam suasana norma baharu berikutan situasi COVID-19. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata, walaupun bersederhana dalam suasana norma baharu, beliau percaya peristiwa besar itu dapat dihayati sebaik-baiknya. Penghayatan terhadap peristiwa besar, perjalanan penuh mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diharap menjadikan umat Islam manusia yang sentiasa berlumba-lumba dalam melakukan kebaikan dan meninggalkan kemungkaran. Sebanyak 585 berbuli vaksin daripada lebih 500,000 dos Pfizer-BioNTech yang diterima Malaysia dihantar semula kepada syarikat pengeluar itu. Ini disebabkan ia mengalami kerosakan susulan vaksin berkenaan tidak berada dalam suhu sepatutnya. Menteri Penyelaras Program Imunisasi COVID-19 Kebangsaan, Khairi Jamaluddin berkata, suhu penyimpanan itu meningkat daripada negatif 70 darjah Celsius kepada suhu yang tidak diterima oleh KKM. Beliau bagaimanapun menjelaskan, bilangan berbuli itu adalah dalam kuantiti kecil dan pihak Pfizer akan mengganti semula bilangan dos yang telah dihantar. Langkah Bank Negara membenarkan bank bukan pemastautin memperdagangkan suap kadar faedah IRS dalam denominasi ringgit berkuat kuasa 15 Mac ini dilihat satu tindakan positif oleh Bank Pusat selain memberi isyarat bahawa ia mempunyai instrumen dasar serta ruang secukupnya untuk dimanfaatkan dalam pasaran keuangan. Penganalisis yang juga ketua ahli ekonomi Juai IQI Global, Shan Said berkata, tindakan sedemikian juga akan memperkukuh pasaran dalam negara serta memberi rangsangan sewajarnya. Luar negara, Korea Selatan akan memperluas program vaksinasi untuk individu berusia 65 tahun ke atas dengan penggunaan vaksin AstraZeneca. Perkara itu diumumkan Perdana Menteri Chung Si-yun sebagai usaha meningkatkan imunisasi kepada penduduk. Negara itu sebelum ini mengecualikan lebih 370,000 untuk warga emas berusia lebih 65 tahun daripada mendapatkan suntikan vaksin. Pengecualian itu disebabkan kekurangan data percubaan klinikal terhadap golongan bawah lingkungan umur berkenaan. Sukan, pemain Barcelona Antoine Griezmann mengakui pasukannya terseksa setelah tersingkir di pusingan 16 pasukan terbaik Liga Juara Eropah. Dalam aksi kedua awal pagi tadi, Barca sekadar terikat 1-1 menentang Paris Saint-Germain sekaligus tewas menerusi agregat 2-5. Dia bagaimanapun mengakui pasukannya mempamerkan persembahan yang baik dan mempunyai banyak peluang pada babak pertama. Namun, hanya memperoleh satu gol meskipun terdapat 20 percubaan ke gawang lawan. Sekian berita yang disunting oleh Nick Hafizul Baharudin dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum dan salam sejahtera.